Pakatan Harapan PH tidak menolak apa-apa hasil kajian akademik dilakukan badan bebas jika ia bersandarkan kaedah kajian ilmiah yang boleh diterima pakai. Timbalan Presiden PH Tan Sri Muhyiddin Yassin berkata jika hasil kajian itu mendakwa penerimaan anak muda terhadap kerajaan PH masih rendah dan memerlukan usaha bagi menarik lebih ramai anak muda dengan pelbagai program kelak. Beliau berkata pada sidang media selepas mempenguruskan mesyuarat Jawatan Kuasa Bersatu Bahagian Pagoh. Beliau mengulas hasil soal selidik dilakukan Badan Pemikir Bebas IMEI Research mendapati tahap kepuasan rakyat terhadap kerajaan PH yang sudah 19 bulan mentadbir negara berada pada skor 0.53 atau purata seimbang berdasarkan indeks kepuasan terhadap kerajaan. Program melibatkan mereka dalam berbagai kegiatan di samping program dan juga usaha yang dibuat oleh kerajaan sendiri untuk menentukan supaya anak-anak muda mendapat faedah daripada usaha yang dilakukan.